Bisinglah korang ni. Tak nampak ke akak nak buat kerja sekolah? Tempat lain. Eh, akak ada kerja sekolah? Kesian. Tempat lain. Kesian. Selamat korang. Baik, Opa. Bersiap pakai penutup mulut ni. Nak ke mana? Dia ikutlah Kak lah. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab arahan kerajaan tak benarkan kanak-kanak keluar rumah. Sebab arahan kerajaan tak benarkan kanak-kanak keluar rumah.